Salam sejahtera semua. Jadi kita masuk kepada bab 6.6. Masih lagi dalam fungsi trigonometri, tapi kali ini bab yang terakhir untuk chapter ini, yaitu aplikasi fungsi trigonometri. Baik, dalam menyelesaikan persamaan trigonometri, kita lihat contoh yang inilah. Diberi sin theta bersama dengan 0.5. Apakah nilai bagi theta? Oke, untuk mendapatkan nilai theta ini, kita boleh kira dengan menggunakan calculator. Biar cikgu tunjukkan di sini. Kita tekan shift sign, dia akan jadi begitu, dan 0.5 kurungan, dia akan dapat jawaban sebagai 30 degree. Oke, jadi itu adalah untuk dapat sign negatif inverse lainnya, negatif 1, kita tekan shift sign. Oke, jadi nilai dia ini 30. Jadi 30 ini sebenarnya adalah sudut reference. Kalau kita lihat begini, masih lagi kepada yang diagram tuh. Di sini adalah S, T, K, S, T, dan sini adalah K. Oke, sini sin saya yang positif, sini adalah tan saya yang positif, sini adalah cos saya yang positif. Jadi kalau diberikan begini, apa yang berlaku ialah jika julat bagi sudut tidak dinyatakan, maka bilangan penyelesaian bagi satu trigonometri adalah tidak terhingga. Maksudnya itulah sebabnya setiap soalan fungsi trigonometri mesti dia berikan julat, supaya kita tahu sampai mana kita bagi jawaban itu dan di mana kita harus berhenti. Oleh itu, untuk menyelesaikan persamaan trigonometri, pengetahuan tentang identiti trigonometri yang sin, cosec, sec, sektan, cot, dan sebagainya itu perlu diketahui. Begitu juga dengan sudut rujukan. Apa yang dikatakan sebagai sudut rujukan, contohnya ialah kalau dia ada begini, sudut rujukan adalah sentiasa paksi X kepada lengan ini, ataupun hipotenus inilah dia adalah sudut yang ini. Ini sudut rujukan. Begitu juga yang untuk ini, sudut rujukannya di sini. Kalau yang begini, sudut rujukannya di sini. Kalau yang begini, sudut rujukan dia di sini. Mesti sentiasa jatuh kepada X. Dan tanda bagi nisbah trigonometri dalam satu sekuan itu penting. Tanda dia sama ada kalau sini sin saya positif, sini tan saja yang positif, sini cos saja yang positif. Kalau cos ada di sini dia negatif. Jadi itu perlu diketahui lah untuk menyelesaikan sebarang persamaan trigonometri. Oke, kita terus pergi kepada soalan contoh 27. Ini boleh didapati di muka surat. Oke, dua buku teks. Oke, di sini diberikan julat, selesai persamaan yang berikut bagi 0 dan tetanya di antara 0 dan 360. Jadi dia telah bagi kamu julat. Jadi dia kalau begini, dia satu pusingan saja. Lepas itu dia berikan sin theta. Diminta untuk selesaikan. Apa itu? Theta. Oke. Jadi apa aja penyelesaian bagi yang inilah maksudnya. Oke, untuk membuat ini, kita boleh buat theta, kita pindahkan sin pi sebelah, dia akan jadi sin inverse negatif 0.5446. Oke, dia positif pun oke juga. Kita mau cari rujukan saja kan. Jadi kita ambil sekali lagi calculator. Kita ambil calculator. Kita kira. So, shift sign. Kalau 0.5446 kurungannya. Dan kita akan dapat sebagai 32.9. Jadi kita round up dia jadi 33 lah. So 33 di sana. So
theta bersama dengan 33 derajat. Oke. Lepas tu kita rujuk kepada lukisan itu. Sudut untuk 33 adalah untuk 33 negatif. Sin 33 negatif, dia mesti berada pada sini dan di sini. Oke, jadi rujukan dia di sini. Ini yang pertama. Ini yang kedua. Oke, dia minta untuk satu pusingan lah, 360 kan, yang ini. Oleh itu, untuk mendapatkan sudut pada sukuan ketiga, kita boleh buat 180 tambah dengan 33. Oke, ini yang pertama lah. 180 dengan tambah 33. Lihat jadi berapa. Ambil kalkulator balik. Clear. 180 tambah 33 bersama dengan 213. Oke. Ini jadi jawaban yang pertama. Sudut yang pertama adalah 213 derajat. Maksud dia yang 213 ini dia daripada sini dia ke sini. Pusinglah habis itu. Oke, untuk yang kedua kita lihat sudut dia pada sukuan yang keempat. Pada sukuan keempat ini kita kira sebagai 360 tolak dengan 33 bersama dengan, sekali lagi kita guna kalkulator, kita ambil dan kita clearkan. Jadi 360 tolak 33 kita akan dapat sebagai 327. So untuk daripada sini sehinggalah sampai sini adalah 327 derajat. So ini adalah dia punya jawapan lah. Oke, jawapan boleh. Untuk recap balik yang tidak berapa paham tentang ini, cikgu bagi balik bagaimana mau cari sudut rujukan itu adalah di sini dia terus pakai saja. Kalau theta tuh dia adalah sudut tirus, dia terus pakai. Kalau cakah dia mesti 180 tolak theta. Kalau dia sudut refleks yang sebelah sini, sukuan ketiga dia 180 tambah theta. Yang untuk yang sini, sudut yang jatuh di sini, kamu gunakan 360 tolak theta. So ingat setiap satu nih dia kemungkinan dia akan dapat banyak jawaban. Itu bergantung kepada yang ini. Ini dipanggil sebagai julat. Oke, right? Oke, untuk B, untuk E ya tadi. Untuk B diberi cos 2 theta bersamaan dengan 0.3420. Oke, ini untuk 2 theta, maksud dia kan, kalau dia cos 2 theta, maksudnya kalau theta ialah dia 0 hingga 360. Kalau cos 2 theta, julat dia akan berubah daripada dia begini. 2 theta 2 kali 0 still 0, 2 kali 360 dia akan jadi 720. Bermaksud dia sudut ini dia mau minta diselesaikan dalam 2 pusingan. Oke, 2 pusingan ya. Gini. Oke. Jadi first kita cari sudut rujukan dia. Sudut rujukan dia theta adalah bersamaan dengan, ini theta yang berbeza, tidak sama. Ada bersamaan dengan, kita sudut rujukan dulu adalah bersamaan dengan cos negatif 1, 0.3420. Kita tengok. Menggunakan kalkulator sekali lagi. Kita ambil kalkulator. Clear. Shift
cos 0.3420 kurungan. Oke, for information, kadang-kadang kalau dia 0.3, kadang-kadang dia tidak perlu tekan 0 point something. Untuk mempercepatkan, cikgu mendapati lebih cepat jika kamu tekan 0.342. Jadi kosong payah tulislah. So ini memudahkan kamu punya kerja. Jadi jika ditekan dia akan dapat sebagai 70 darjah. Oke. Jadi sudut rujukan bersama dengan ini kita sudut rujukan bersama dengan 70 darjah. Oke, sudah kita dapat sudut rujukan itu, kita buat sekali lagi lukisan itu. Sudut dia adalah 70. Cos, di mana cos dia adalah positif. So, cos positif berarti berada di sini dan juga di sini. Ini sudut rujukan pertama dan kedua. Pertama dia bersama dengan 70. Yang kedua dia adalah bersama dengan ini adalah 70, negatif 70 lah. Oke, negatif 70. Oke. Dia mau cari penyelesaian bagi dua pusingan. Bermakna kita akan pada akhir jawaban kita akan dapat 4. Sebab ini pertama, kedua, ketiga, keempat. Sebab dia punya sudut dia punya julata sampai 720. Jadi macam mana? Kita buat begini. Untuk yang ini, dia punya jawaban yang pertama adalah untuk 2 theta. Yang pertama adalah 70. Oke, 70 lah ya nih. Yang kedua adalah 360 yang sini tolak 70. So ini jawaban dia berapa nih? Nanti kita buat kira. Oke, kemudian yang seterusnya dia pusing lagi sekali di mana 360 tambah 70. Itu yang seterusnya. Dan sekali lagi selepas itu dia sama juga, tapi kali ini 360 tolak 70 dalam kurungan ditambah dengan 360. Ini adalah pusingan yang kedua. So akhirnya dia akan dapat sebagai 2 theta bersama dengan 70, 360 tolak 70 adalah 29. Oke, 290. Selepas itu dia 360 campur 70, dia akan jadi 430. Dan seterusnya yang ini 360 tolak dengan 70 tambah lagi dengan 360, dia akan dapat sebagai 650. So untuk theta kita bahagikan semua ini dengan 2. So otomatis kita akan dapat sebagai ini 35, 70 bagi 2 35, 290 bagi 2 is 145. Kemudian 430 dibagi dengan 2 adalah 215. Dan terakhir 650 dibagi 2 adalah 325. So begitulah caranya bagaimana untuk menyelesaikan permasalahan untuk fungsi trigonometri. Oke, jadi tips pintar kita tengok sini. Langkah untuk menyelesaikan persamaan trigonometri adalah yang pertama ialah pemudahkan persamaan menggunakan identity jika perlu. Itu yang pertama lah. Yang tadi itu mudah sangatlah. Kemudian tentukan sudut rujukan. Ini sangat penting ya, sudut rujukan itu. Dengan menggunakan nisbah trigonometri tanpa mengambil kira tandanya. Oke, kemudian cari sudut dalam sudut sukuan yang merujuk kepada tanda nisbah yang inilah dan tuliskan penyelesaian yang diperolehi. Oke, untuk sekali lagi cikgu bagi contoh ini. Ini boleh didapati di muka surat 223. Oke.
Di sini diminta untuk selesaikan persamaan 3 sin A plus pi per 3 dalam bentuk kurungan bersama dengan 0,99 bagi 0 di antara 0 hingga pi, yaitu ini 180 lah. Jadi bagaimana kita untuk menyelesaikan masalah ini? Pertama sekali kita tulis balik 3 sin A tambah pi per 3 sama dengan 0,99. 3 ini kita pindahkan di sebelah, dia jadi sin A plus pi per 3 0,99 dibahagikan dengan 3. So, itu seterusnya kita akan dapat sebagai 0,33. Oke, ini adalah sin A plus pi per 3. Oke, seterusnya kita lihat untuk sudut rujukan bagi ini. Sudut rujukannya adalah sin negatif 1, 0,33 adalah sin 0,33. Oke, dia adalah 19,27, ini degree lah. 68. Oke, untuk menukarkannya kepada radian, kita boleh buat begini ya, 19,26 kita jadi sebagai 27 lah. 27 ini adalah degree, diterapkan dengan pi per 180. Maka kita akan dapat jawaban dia sebagai, kita tengok balik kalkulator, ini diterapkan dengan shift pi sama juga bahagi dengan 180. So inilah dia jawaban. Ini 0,3363 rad. Oke, ini dia punya dalam bentuk radian lah. Oke, seterusnya kita sudah dapat itu dia punya basic lah kan. Apa yang kita buat seterusnya? Oke, untuk yang kedua pula kita lihat di sini. Tadi kita sudah tahu bahwa yang pertama adalah 19. Ini berdasarkan yang inilah tadi. Jadi kita tukar penukaran balik tuh 19,27. Ini untuk referensi yang pertama, sudut referensi. Untuk sudut referensi yang kedua adalah 180 tolak dengan 19,27. Dan kita akan dapat sebagai, kita kira yang kalkulator, clear 180 tolak dengan 19,27. So kita akan dapat begini lah, 160. Jadi kita mau tukar kepada radian, kita darabkan dengan pi lah, shift pi, lepas itu dibahagi dengan 180. Kita akan dapat sebagai 2,8052. Oke, jadi untuk E yang seterusnya adalah E plus pi per 3 adalah bersama dengan ini dalam radian lah, 2,805. Jadi untuk E adalah bersama dengan 2,805 tolak pi per 3. Di sini kita akan dapat sebagai, kita guna kalkulator, tolak shift pi 3. Oke, kita akan dapat jawaban sebagai 1,758. Jadi 1,758 rad. Oke, jadi ini jawaban-jawaban dia yang
Bagaimana pula dengan kalau yang begini? Oke, di sini pula cari nilai X yang tercangkum di antara 0 hingga 360 yang memuaskan persamaan yang berikut. Sin 2X tambah cos sama dengan 0. Oke, kita buat E dulu ya. Untuk E, di mana dia adalah sin 2X tambah cos X bersama dengan 0. Oke, cara di sini ialah pertama sekali kita gunakan apa itu? Yang identity di mana sin 2x adalah sama dengan 2 sin x cos x pada lesson yang lepas. Kita tukar di sini, jadi di sini dia akan jadi 2 sin x cos x tambah cos X sama dengan 0. Selepas itu kita vektorkan, dia akan jadi begini. Oke, ini jadi cos X, sini 2 sin X tambah dengan 1 sama dengan 0. Oleh itu kita akan dapat sebagai cos boleh menjadi cos X boleh menjadi 0. Jadi X itu dia boleh jadi sebagai, kalau kita calculator kita akan dapat cos X 0 adalah sama ada 90 ataupun 270. Masih ingat lagi yang begini? Oke, dia cos 0 di sini 90 ataupun 270. Oke. Dan yang di sini pun dia juga boleh ditulis sebagai 2 sin X tambah 1 bersama dengan 0. So, negatif 1/2 adalah sama dengan sin X. Yang mana, oleh karena dia negatif, rujukan dia ini adalah sebenarnya kalau di X dia akan dapat sebagai 30 tapi negatif. Maka, dia punya X akan berada pada sukuan ke-3 dan ke-4. Oleh itu dia 1180 tambah 30 ataupun 360 tolak 30. Boleh paham nih macam mana? Oke, cikgu terangkan ya. Kalau dia punya sudut referensi untuk ni, tengok sin negatif 1 untuk 1/2 adalah bersama dengan, oke, kita setengah 0.5. Oke, dia ada 30. So, ini bermaksud kalau kita lukis yang begini, dia berada, oleh karena dia tadi negatif, jadi dia berada di sini. Sini adalah 30 yang pertama dan 30 yang kedua. Oleh itu, untuk mendapatkan dari sini 180 tambah 30. Satu lagi ialah 360 tolak dengan 30. So, itu adalah dia punya jawapan di sana. Jadi, dia akan dapat sebagai 210 dan juga 360 tolak 30 adalah 330. Oleh itu, dia punya jawapan untuk X ni, nilai yang mungkin dia adalah, kamu susun dia menaik 90 dari rendah. Kemudian yang kedua ialah 210. Kemudian seterusnya ialah 270. Dan yang terakhir adalah 330. Jadi selesai di sini untuk soalan E. Oke, boleh sini. Oke, kita pergi pula soalan yang kedua. Soalan kedua itu adalah yang inilah, kita salin dulu sini. B 2 cos 2x tolak 13 sin x tambah 10 sama dengan 0. Oke. Oke, kita lihat di sini. Kita coba selesaikan nih. Oke, untuk ini kita lihat ini oke lah kan. Yang ini adalah sudut berganda. Kita kena tukar kepada yang sudut yang
dengan menggunakan identity lah. Jadi apa identity yang sesuai kita mau samakan dia dengan ini. Jadi kita gunakanlah yang inilah. Cos 2x adalah bersama dengan 1 tolak 2 sin 2x. Kita gunakan identity yang ini. Kita masukkan di sini dia jadi begini. 2 1 tolak 2 sin kuasa 2 x tolak 13 sin x tambah 10 bersama dengan kosong. Oke, kita darab masuk. So, dia akan jadi 2. Sini jadi 4 sin kuasa 2x tolak 13 sin x tambah 10 sama dengan kosong. Oke, yang ini sebenarnya katakan ini sebenarnya adalah kuadratik ya. Kalau kita buat balik, so dia akan jadi begini negatif 4 sin 2x tolak 13 sin x tambah 2 campur 10 12. Oke, jadi begini. Oke, ini kenapa cikgu cakap kuadratik? Katakan kita gantilah sin x2 adalah sama dengan y. Oke, so kita akan dapat negatif 4y kuasa 2 tolak 13y tambah dengan 12 sama dengan kosong. Oke, boleh? Seterusnya, kita menggunakan calculator untuk mengira dia. Kita tekan mod, tekan 5. Lepas itu kita pilih nomor 3. Lepas itu kita tekan untuk yang ini negatif 4 lah. Sini negatif 4. Tekan sama juga, dia akan pindah. Sini kita tekan negatif 1, 3. Untuk yang kedua, kita tekan lagi, dia akan bagian C, yaitu sama dengan 12. So, bila sudah tekan, kita tekan sekali lagi. Dia akan dapat sebagai X sama dengan 34. Maksudnya X to Y lah. Jadi, ini kita letak sini. Kita boleh tulis sebagai membenarkan Y adalah sin X. Jadi, kita boleh buatlah dia sebagai sin X adalah sama dengan tadi berapa tadi? 3/4 3/4. Yang satu lagi kita akan dapat sebagai, kita tekan lagi sama juga, kita akan dapat sebagai negatif 4. Jadi yang kedua adalah sin X adalah negatif 4. Ya, ini kita abaikan sebab sin tidak boleh negatif. So, kita buang, kita hanya gunakan yang ini sajalah. Jadi X bersama dengan sin negatif 1 bagi 0.75. Kita akan dapat X sebagai 48.59. Ini adalah reference dia. Kalau kita lukis balik, ini sin, ini dia punya inilah dia punya sudut reference dia. Ini adalah 8.59. Oke. Oleh kerana sin di sini dan juga di sini, maka yang satu lagi itu kita boleh dapat dengan 180 tolak dengan 48.58. Oleh itu kita akan dapat ini, kita guna calculator, 180 tolak 48.58 sama dengan inilah depannya sebanyak 131. Jadi kita tulis X bersama dengan 48.58 dan juga inilah 131.41 derajat. Oke, jadi begitulah cara untuk penyelesaian bagi masalah yang beginilah.
jadi untuk latihan hari ini, lihat pada muka surat MS 224. Oke, diberi bahwa yang ini jurat ya. Cari semua nilai yang memuaskan setiap persamaan berikut. Jadi kamu boleh guna identity untuk ini semua, menggantikannya kepada eh, yang lebih mudah sebelum menyelesainya menggunakan yang ini, yang ini. Oke, sudut trigonometri itu pada setiap kuadran-kuadrannya. Jadi itu saja untuk hari ini. Sekian dan terima kasih.